Sementara itu, Datuk Seri Anwar menyambut baik kesediaan beberapa pihak termasuk pemimpin parti lawan untuk membantunya berkempen di pilihan raya kecil PRK Port Dickson. Beliau bersyukur sesiapa sahaja sama ada dari Pakatan Harapan, UMNO atau PAS untuk berkempen membantunya. Bagaimanapun, beliau menyerahkan kepada jentera serta jawatan kuasa pemilihan parti untuk membuat keputusan. Sekarang kita ada jentera pilihan raya, terserah pada jentera. Tapi saya sambut siapa saja nak bantu, kita syukur Alhamdulillah. Tapi kalau soal atas pentas mana itu, tentulah parti akan memutuskan. Tapi saya sambut baik siapa saja nak bantu. Dan siapa nak, saya tak tahu UMNO tak UMNO lah, tapi siapa saya, kalau orang nak undi, takkan kita nak bangkit, dia UMNO ke dia PAS ke. Beliau mengulas mengenai kesediaan beberapa pihak seperti anggota Parlimen Padang Rengas, Datuk Seri Nazri Aziz serta Ketua UMNO bahagian Sungai Besar, Datuk Seri Jamal Mat Yunus yang berhasrat untuk berkempen bagi pihak beliau di PRK Port Dickson. Sementara itu, mengenai tahap kesihatannya untuk berkhidmat sebagai ahli Parlimen dan bakal Perdana Menteri ke-8, beliau yakin keadaan kesihatannya yang hanya memerlukan rawatan fisioterapi sekali seminggu tidak akan menjejaskan khidmat baktinya kepada rakyat.